Selamat malam. Hari ini kita akan belajar bahasa Melayu sambil menikmati suasana malam di Kuala Lumpur. Jom kita mula perjalanan kita. Di sini kawasan Bukit Bintang sangat popular pada waktu malam. Kita boleh dengar muzik jalanan dan nampak banyak kedai makan. Kalau anda nak cakap dengan peniaga, anda boleh tanya, berapa harga ini? Itu maksudnya, how much is this? Di Jalan Alor, kita boleh cuba makanan seperti sate dan nasi goreng. Kalau nak pesan makanan, cakap, saya nak sate satu. Maksudnya, I want one satay. Untuk minuman, anda boleh cakap, saya nak kopi ais. I want iced coffee. Kalau nak berkenalan, anda boleh cakap, "Hai, nama saya." "Hi, my name is." Lepas tu tanya mereka, "Nama awak siapa? What's your name?" Di Kuala Lumpur, ramai orang mesra. Jangan malu untuk cakap dalam bahasa Melayu. Sebagai penutup malam, saya nak ajar satu lagi frasa. Malam ini sangat menyeronokkan. Maksudnya, tonight was very fun. Terima kasih kerana ikut saya belajar bahasa Melayu sambil jalan-jalan di Kuala Lumpur. Jumpa lagi dalam video seterusnya. Jangan lupa subscribe dan like video ini. Kalau anda suka belajar bahasa Melayu, tinggalkan komen tentang pengalaman malam anda di Kuala Lumpur.